kita akan buat satu unboxing. Dia punya barangnya Nicholas Buat Wireless Stereo Earbud daripada Sibil. Aku pun tak tahu nak sebut macam mana, Sibil. Barang ni aku beli daripada DIY. So siapa-siapa nak cari benda ni boleh kita tengok DIY. Aku nak unboxing dan review benda ni sebab aku rasa benda ni function sangat. Aku dengar muzik, aku dengar main game, okey lah. Okey dengan harga bawah RM30, okey lah, harga dia okey. So siapa-siapa nak cari boleh pergi dekat DIY. Okey, jom kita unboxing. Mari kita tengok close up packaging dia dulu. So dekat close up packaging dia tulis Nicholas Buat Wireless Stereo Earbuds daripada Sibil. Dia punya jarak wireless dia boleh pergi pada 10 meter. Dia guna wireless version 5. Dia tulis sini sweat proof, maknanya kali 10 boleh digunakan untuk sport. Okey, ni dia punya warna yang aku pilih warna putih. Ini dia punya controller part lah. Dia ada on off button, dia ada volume up and down, dia ada mic. Okey, mari kita buka. Kita boleh tengok bahagian dia macam ni. Okey, ini bahagian dia. Okey, mari kita tengok dalam kotak ni. Dia bagi USB charger, USB, micro USB biasa. Dia bagi manual. And dia bagi spare earbud. Ini bahagian dia. Okey, ini bahagian dia. Ni letak dekat tekak. Ni masuk dalam telinga lah. Dia ada tulis kiri kanan. Okey, ni untuk left, ni untuk right. Mari kita tengok control panel dia. Okey, nak open, tekan benda ni. Okey, ni dia open. Okey, dalam 2 saat dia akan open. Lepas tu ni volume down, volume up. Tekan sekali volume up, tekan sekali volume down. Ini selain button on off, dia juga berfungsi sebagai button pause and play. Ni button volume up and down ni, tekan lama volume up dia akan next song. Tekan lama volume down dia akan pergi ke previous song. Ini dia punya microphone hole. Dan tepi ni dia punya USB charging port. Okey, dia punya charging, untuk charging full charging ni dia ambil masa 1 jam untuk full charging.
dan penggunaan dia boleh pergi kepada 7 hingga 9 jam. Aku tak try lagi lah. Nanti aku try, nanti aku letak dekat komen lah betul ke tak penggunaan dia 7 hingga 9 jam. Okey, cara penggunaan dia, tekan button ni, tekan button power button. Okey, lepas tu dia nyala tu, kita on dekat kita punya Bluetooth. Kita on Bluetooth device. Lepas tu kita search dia punya nama Sibil. Lepas tu kita connect. Itu saja cara penggunaan dia. Dia punya kualiti mikrofon, nanti aku buat review, nanti aku buat record audio guna mikrofon earphone ni. Dia punya sound quality, dia punya ni selesa, boleh guna time tidur, nak guling-guling pun tak ada masalah. Dia punya sound quality tu berbaloi lah dengan harga bawah RM30. So yang mana nak cari benda ni, boleh pergi survey dekat DIY berdekatan. Dia punya nama Nicholas Sport Wireless Stereo Earbud daripada Sibil. Okey, ini dia punya nama boleh survey dekat DIY yang berdekatan. Okey, itu saja aku punya review untuk kali ni. Like, comment, share serta subscribe aku punya channel kalau rasa benda video ni banyak bagi manfaat. So stay tune. Assalamualaikum.